Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Okey kelas matematik tingkatan 2 kita masih lagi belajar bab 11 transformasi isometri. Standard pembelajaran pada hari ini ialah 11.4.1 mengenal putaran. Okey so putaran adalah jenis transformasi isometri yang ketiga, iaitu jenis yang terakhir. Okey untuk tajuk hari ini saya nak kamu buka buku teks muka surat 223. Okey, so ada nota berkaitan dengan putaran sifat imej bagi suatu putaran. Okey, sifat imej bagi suatu putaran. Yang pertama, imej yang dihasilkan mempunyai bentuk, saiz dan orientasi yang sama dengan objek. Okey, so ciri imej untuk putaran sama seperti ciri imej untuk translasi. Okey, ketiga-tiga perkara penting iaitu bentuk, saiz dan orientasi sama. Ha. Hanya satu saja orientasi songsang iaitu pantulan ha. Okey. Yang kedua, pusat putaran. Okey, pusat putaran. Untuk putaran dia ada pusat. So pusat putaran ialah satu titik pegun. Okey, apa maksud pegun? Pegun ni ha, tidak bergerak atau tidak berubah. Ha, dia tetap di situ. Nah. Ha? Tidak berubah maksudnya titik uh, pusat putaran uh, tidak bergeraklah dia satu tempat okey yang ketiga jarak semua titik imej ke pusat jarak semua titik imej ke pusat putaran okey adalah sama dengan jarak objek ke pusat putaran okey so jarak daripada imej ke pusat dan jarak daripada objek ke pusat putaran sama. Okey, so dalam kehidupan harian kita ada contoh yang melibatkan aa, situasi putaran. Okey, contoh putaran dalam kehidupan seharian kita ialah pergerakan jarum jam. Okey, cuba kamu lihat jam aa, di rumah kamu, jam dinding atau jam tangan yang ada jarum. Okey. So, kalau kamu lihat pergerakan jarum jam tu, jarum jam tu bermula daripada pusat. Dia masih ada satu pusat di tengah-tengah jam tu. Ha, itulah dikatakan pusat putaran. <coughs> Dan pergerakan jarum jam tu memelengkapi satu uh, putaran lengkap. Ha, itu dipanggil uh, pergerakan itu adalah sejenis putaran. Begitu juga dengan kipas siling yang sedang berputar. Okay. So, kamu lihat di rumah kamu kipas siling dan setiap uh, kipas siling mesti ada bulat kat tengah tu kan di mana bilah-bilah kipas siling tu uh, apa dicantumkan so itu adalah pusat uh, putaran bagi kipas siling dan juga uh, contoh yang ketiga ialah pergerakan tayar so semua ini adalah contoh putaran dalam kehidupan seharian kita ke okay, standard yang seterusnya ialah 11.4.2 memerihalkan putaran menggunakan pelbagai perwakilan. Okay, untuk tajuk 11.4.2, buka buku teks muka surat 224. Okey. Memerihalkan maksudnya kita nak membuat penjelasan berkaitan dengan putaran. Apa yang perlu ada dalam penjelasan tersebut? Ha, nah, kena nyatakan poin-poin yang penting barulah kamu dapat markah yang banyak dan markah penuh lah. sekiranya penjelasan kamu tak lengkap, tak ada poin-poin penting, uh, markah kamu akan berkurangan. Okay, jadi penting untuk kamu tahu dalam sesuatu putaran apa yang perlu kamu nyatakan. Sekiranya soalan tu nak kamu memerihalkan suatu putaran. So apabila memerihalkan suatu putaran, kita perlu menyatakan. Okay, ada tiga benda dalam uh, ayat kamu tu yang kamu kena nyatakan apabila kamu memerihalkan putaran. Yang pertama pusat putaran. Okey, pusat putaran ni yang tadi tu yang pegun tu ada satu saja pusat putaran. Okey. Yang kedua, sudut putaran. Okey, sudut untuk putaran ada tiga yang selalu kita aa, akan akan gunakanlah ataupun soalan selalu naik berkaitan dengan tiga sudut saja iaitu sudut 90 darjah. Okey, sudut 90 darjah. Sudut yang kedua ialah 180 darjah. Dan sudut yang ketiga ialah 270 darjah. Okey, untuk sudut-sudut ni senang saja kamu nak ingat. Sekiranya kamu nampak ada terhasil bentuk L. L, macam ni kan? Ah, ha, bermakna ini sudut 90 lah. Okey, L tu dia boleh jadi di mana? Ikutlah kedudukan dia. Ya. Boleh jadi belah sini. Okey, dia boleh jadi kedudukan yang macam ni. L tu boleh terbalik dan sebagainya. So, bila kamu nampak L saja, confirm itu adalah sudut 90. Uh, 90. Okey. So untuk 180, ah, ha, yang ni lagi mudah. Yang ni garis lurus saja nah. Okey. So untuk sudut 180 garis lurus saja. Tak kira lah garis lurus tu menyerong ke, mengufuk atau mencancang. So kalau kamu lihat pergerakan tu menghasilkan garis lurus, maka sudut yang terlibat ialah 180 darjah. Dan untuk 270 darjah, dia bentuk L juga. Okey, kalau dalam bentuk L tadi dalam ni adalah 90. So kalau untuk 270 di luar Di luar ha, Kan 360 tolak 90 270 kan ha, So di luar ni So pergerakan atau putaran tu lebih jauh lah Sebab melibatkan sudut 270 Kamu lihat lah kat mana Situasi sudut tu Dia L juga tetapi kita akan kira di luar ha, Di luar ni ha, So jumlah ni adalah 270 So itu berkaitan dengan sudut tiga jenis sudut saja yang akan akan digunakan untuk tajuk putaran. Okey, sudut lain tak terlibat. Okey. Arah pula. Okey, arah putaran ada dua sahaja nah. Okey, seperti rajah sini, ikut arah jam. Okey, so pergerakan jarum jam, ha ni. Nampak dah anak panah ni? Ha ini ikut arah jam. Ha, pergerakan yang macam ni ikut arah jam. Okey. Dan satu lagi lawan arah jam lah. Nah, ikut arah jam dengan lawan arah jam. Lawan arah jam terbaliklah daripada tadi. So ada dua saja untuk arah putaran. Sama ada ikut arah jam atau lawan arah jam. So untuk memerihalkan putaran kena ada tiga benda ni lah. Pusat dia di mana, sudut putaran dia berapa, arah putaran dia ikut arah jam atau lawan arah jam. Okay, jadi penerangan dia kena menyebut, kena nyatakan ketiga-tiga uh, perkara ini. Baru lengkap jawapan kamu. Okay, tengok ruangan tip. Image yang dihasilkan melalui putaran 180 darjah. Okey, tadi ada tiga jenis sudut kan? So, di sini dia tambah nota untuk putaran yang dihasilkan oleh 180 darjah. Okey, ikut arah jam adalah sama dengan putaran 180 darjah lawat arah jam. Okey, untuk 180 darjah mudah saja. Ikut arah jam atau lawat arah jam sama saja kedudukannya dia. tidak berubah. Okey, kalau nak bagi faham, kamu tengok kat arah jam kat bawah ni. Okey, ini A. Bermakna ini objek lah. Okey Objek A Mengalami putaran Dan kedudukan dia yang baru Ialah di sini A prime So ini ialah image Okey image Okey so ini adalah pusat ni Nampak dot ni Okey so nampak ni Pergerakan Putaran daripada A pergi ke pusat Dan daripada pusat Daripada objek lah A ni objek pergi ke pusat dan daripada pusat pergi ke image iaitu A prime adalah sama ni. Okey garis lurus ni sama jarak dia nah. Okey dia sama. Okey ciri yang tadi tu yang nota awal tadi. Okey so bila kamu nampak pergerakan ni kamu sambung daripada A pergi ke pusat daripada pusat pergi ke A kamu nampak oh terhasilnya satu garis lurus. So tadi nota saya dah sebut tadi kan. Kalau kamu nampak bentuk garis lurus sudut dia mesti apa? 180 darjah. Cuma sekarang kita nak tahu pula arah. Arah dia ikut arah jam atau lawan arah jam. So, kalau untuk 180 darjah dia special. Arah dia tak ada. Sebab dia ikut arah jam pun duduk dekat situ. Lawan arah jam pun duduk kat situ. So, cuba kamu lihat kat sini. Daripada A, ini ikut arah jam. Okay, ini ikut arah jam. Ha, ni. Duduk bertemu dengan sini juga. 180. Yang ini pula, pergerakan lawan arah jam. Pun tempat yang sama. Dia takkan berubah tempat lain so untuk 180 dia special tidak ada arah. Untuk yang ada arah hanya 90 dan juga 270 saja. Untuk 180 pergerakan dia ha, tidak ada arah. Maksudnya bila kamu memerihalkan putaran yang melibatkan sudut 180, kamu hanya sebut pusat putaran dan juga sudut putaran sebab arah dia tak ada. Pergi ikut mana pun dia tetap akan dapat tempat duduk yang sama. Image tu akan duduk di kedudukan yang sama. Okey, so tolong jelas lah untuk nota ni. Penting lah nota ni untuk kamu faham. Kita berkaitan dengan putaran. bagaimana kita nak memerihalkan sesuatu putaran. Okey, contoh yang pertama. Perihalkan putaran bagi rajah di bawah. Okey, so rajah di bawah. Okey, rajah segi empat. Kat sini segi empat tepat. Okey, yang ni adalah objek lah. Ha, nah, kamu kena tahu waktu nak memerihalkan Kamu kena tahu mana objek mana image Bahawa kamu tahu pergerakan tu daripada mana ke mana Jangan terkali nah, Objek bergerak pergi jadi image ha, nah. So ini adalah image So macam mana kita nak memerihalkan putaran Okay step dia kita pilih mana-mana Bucu ataupun mana-mana titik Okay kalau untuk di sini Ada empat titik lah A, B, C, D So kamu nak pilih titik yang mana So kalau di sini Untuk um, Contoh ni dalam buku teks ni dia pilih titik D. Okey nampak titik D. So titik D kamu sambung dengan pembaris pergi ke T. T ni dah T ni apa dia ni? T ni adalah pusat lah untuk uh, soalan ni. Okey T ni merupakan pusat putaran. Okey semua dah bagi kat kamu. So bila dah kamu sambung okey kamu daripada titik sambung buat pula garis sambung ke D. D prime pasangan dia D prime lah. Okey so kamu nampak tak ni? Bentuk apa ni? Huruf apa ni? Huruf L kan? Nampak ada huruf L bila kamu sama daripada D pergi T Daripada T pergi ke D prime dapat huruf L So tahu dah Mesti sudu, sudut yang terlibat ialah 90 darjah ha, Nah ini dah point dah dapat Sudut dah tahu dah 90 darjah Okay So arah pula Arah putaran So kalau nak mudah kamu letak jari kamu Jari kamu di huruf D tu Kamu bergerak pergi ke D prime Ataupun nampak ni anak panah ni ha, Kalau saya saya suka Kalau dalam kelas saya akan ajar kamu letak jari Letak jari kamu di D pu bergerak, bergerak sampai bertemu D prime. Okey, pergerakan tu. Ikut arah jam atau lawan arah jam? Sebab tadi arah ada dua saja kan? So kamu lihat pergerakan tu ikut arah jam atau lawan arah jam. Ha, kalau kamu bergerak jari kamu bayangkanlah ha, pergerakan jarum jam. Okey, so kalau ikut situasi ni, ikut arah jam lah nampak anak panah ni. Daripada D ke D prime ni, ha, pergerakan dia ha, ke bawah. So, bila ke bawah, bermakna ini ialah ikut arah jam. Betul tak? So, arah dah dapat. Okay. Sudut pun dah dapat. Dan pusat memang dah diberi dah dalam rajah. Pusat tu dilabel dengan huruf T. Okay, ni kat sini yang nampak dot T. So, jawapan kamu kena buat ayat yang ringkas. Okay. So, nyatakan putaran. Okay, putaran. Berapa darjah? 90 darjah arah dia ikut arah jam okey ikut arah jam okey pada okey pada apa pada pusat t ha ni antara ayat yang kamu boleh tulis pada pusat t so lengkap ada tiga perkara dalam ni seperti yang nota tadi sebutkan ada tiga perkara apa dah tiga perkara itu? Pusat kan? Okey, arah jam pada pusat T. Ha ni. Pusat sinilah. Ni, T ni satu perkara. Pusat T dah ada. Sudut pula, yang ni 90, perkara nombor 2. Arah pula. Ha ni, ikut arah jam ni. Nombor 3. So, lengkaplah. Penjelasan kamu berkaitan dengan putaran tiga perkara ada dalam tu. Iaitu pusat, seronja, sudut dan yang terakhir arah pergerakan. Walaupun ayat tu ringkas tapi semua ada dalam tu. So bila soalan suruh kamu perihalkan putaran, kamu kena lengkapkan jawapan kamu kena ada tiga perkara utama dalam putaran. Okay, kita sambung lagi dengan contoh B. Sama juga kita nak memerihalkan putaran. Okay, di sini ada dua. Uh, dua rajah juga A to A ini adalah objek lah kamu label dia rajah tu kamu label yang mana objek yang mana image Okey. so ini adalah objek so A prime adalah image so bermakna image, aa, objek pergi ke image so untuk soalan ni dia tak bagi dia tak label bucu nah, setiap bucu setiap bucu tidak di label dengan aa, huruf atau sebagainya lah so kamu pilih bucu yang sepadan lah maksud bucu yang sepadan bucu objek Okey. sambung ke pusat sambung ke bucu image. Bucu yang sepadan. Okay, so kamu kena tahulah bucu mana yang sepadan. Maksudnya bu, bucu pasangan yang betul lah. Okay, so untuk soalan ni dia pilih bucu yang bawah ni. Okay, so bucu yang bawah ni. Okay, langkah yang pertama sambung dulu pi ke pusat iaitu S. Langkah yang kedua sambung pergi ke bucu image. Daripada bucu objek sambung ke pusat putaran. Sambung daripada pusat putaran sambung ke bucu uh, image. So kamu nampak huruf L lagi. Nampak tak huruf L? So tahu dah ini 90 darjah lagi Dah 90 darjah lagi sudut dia Huruf L Okay langkah serunya Kamu letak jari kamu di bucu yang kamu pilih tadi Okay di bucu ni kamu letak jari Bergeraklah pergi ke bucu yang kamu pilih untuk image Okay kamu bergerak ha, Nak bergerak berapa kali pun boleh Kamu bergerak je Ah, ha, Bergerak bagi bertemu dengan bucu yang sepadan So pergerakan tu macam mana? Ha, so pergerakan tu menunjukkan Lawan arah jam Kan? So untuk uh, situasi soalan B arah putaran ialah lawan arah jam. So ada dah tiga-tiga perkara iaitu pusat dah ada diberi dalam soalan, uh, sudut kita dah tahu bentuk L 90 dan pergerakan dia mengikut uh, arah lawan arah jam. So jawapan kamu kamu tulis di ruangan jawapan putaran. Okey kamu susun ayat bagi lengkap dan padat dah. Putaran Sudut dia 90 darjah Arah dia lawan arah jam okay, Lawan arah jam Okay Lawan arah jam Lepas tu pusat dia duduk kat mana ha, nah, Guna huruf yang diberilah Nah, Pada Titik S Okay, pada titik S ataupun pada pusat S. Ha, ikutlah ayat kamu. Kalau ada semua ni, memang dapat markah penuh lah. Pada titik S. So, titik S tu pusat lah. Nah? So, titik S. Okey lengkap. Dapat markah penuh. Okay. So, titik S ni memang dah ada dalam soalan. Okay. Contoh kalau kamu nak ambil bucu yang lain. Okay. Kamu try bucu yang lain. Kata saya nak ambil bucu yang ni. Okay, bucu yang ni nak. Okay, so kamu sambung dengan pembaris. Okay, sambung Pergi ke pusat guna pembaris lah Okay so pasangan dia Kamu kena tahulah nak sambung ke pasangan dia ke, ke image So sini aa, Ini pasangan dia Nampak? Kamu pilih bucu mana pun tetap jadi huruf L juga Dia takkan jadi huruf lain Okay So jawapannya aa, Betul lah Semua adalah Bila kamu sambung bucu yang lain pun Sambung ke pusat Daripada pusat sambung ke bucu image Akan dapat L So bermakna sudut dia mesti 9 90 dah dapat sudut baru kamu tahu arah. Okey, so itu cara dia. Step yang pertama kamu cari sudut dulu. nah kalau dapat huruf L confirm sudut 90. Lepas tu baru kamu cari arah. Macam mana nak cari arah? Letak jari. Letak jari di uh, bucu yang kamu pilih, bucu objek. Ah uh, bergerak pi sa, uh, bertemu dengan bucu image yang sepadan. Okey, nampak pergerakan tu kamu bayangkan pergerakan jarum jam. Uh, adakah itu lawan arah jam atau ikut arah jam? Lepas tu Ayat yang terakhir tu kamu ha, kamu sama lagi dengan menyatakan pada pusat apa? Kalau dalam rajah dah bagi pusat tu ada huruf, huruf yang diberikan, so nyatakan huruf untuk pusat yang ha, terlibat. Okey. Okey, so sampai di sini saja kelas kita untuk hari ini. Okey, ada dua perkara saja kamu belajar untuk tajuk putaran pada hari inilah. Okey. So, uh, kamu buat latihan yang berkaitan dengan apa yang kamu belajar hari ini. Okey, jom cuba 11.4 nah. Okey, jom cuba 11.4 di buku teks muka surat 229. Okey. So kalau kamu lihat di muka surat 229 tu, jom cuba 11.4 tu ada rajah nah. Soalan tu melibatkan rajah dalam buku teks tu. Soalan tu melibatkan rajah. So kamu kena tirulah rajah tu. Nah, kamu kena tiru rajah yang diberi dalam soalan. So kalau kamu ada kemudahan untuk uh, print, kamu boleh print dan jawab. Uh, sebab rajah tu kalau kamu tak ikut, jawapan kamu mungkin akan tak sama dengan jawapan orang lain. Ha, uh, nah? So kamu kena ikut rajah seperti dalam uh, buku teks. Cuma kalau soalan yang nombor satu tu dia bagi rajah. Uh, Raja situasi sebenar ada gambar ikan, gambar bunga, gambar binatang dan sebagainya. So agak susah lah untuk kamu uh, nak kalau nak melukis tu. So kalau boleh kamu cubalah uh, nak tiru balik rajah tu. Kalau tak dapat uh, uh, sama seperti dalam buku pun lebih kurang lah nak. Uh, sebab kalau tidak jawapan kamu akan ada perbezaan lah. Uh, untuk soalan nombor dua tu tak ada masalah. Uh, soalan bentuk uh, geometri kan. So kamu ikut saja rajah seperti dalam soalan nombor dua. Nah yang mana ada koordinat tu kamu kena tirulah semua paksi x paksi y tu. Ah dan nombor 3 tu cuba kamu faham balik berkaitan dengan putaran 90 dan juga putaran 180 darjah. So ingat balik nota tadi kalau 90 kamu bagi jadi huruf L nah. L tu kamu nak pusing pergi mana naik atas ke turun bawah ke untuk sisi yang satu lagi. Ah kalau 180 senang kamu buat garis lurus. Okay, so semua yang berkaitan dengan raja, kamu gunalah pensel. Jangan guna pen. Nah, Apa saja soalan berkaitan dengan raja, guna pensel. Tak boleh guna pen. Okay, so cuba jawab. So, kita akan jumpa lagi untuk kelas yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.